jadilah manusia sebenar. Sebab kita manusia adalah makhluk sosial. Bukannya makhluk media sosial. Ini... Cerita tentang gangguan kepada Facebook, WhatsApp dan Instagram ini saya tertarik. Ada laman sesawang pengesanan gangguan dipanggil downdetector.com mengatakan bahawa lebih daripada 126490 orang pengguna berdepan dengan masalah tak dapat akses kepada Facebook sejak daripada jam 12 malam tadi dan lebih daripada 9600 orang juga mengalami masalah tidak dapat akses ke Facebook Messenger masing-masing daripada jam 12 pagi sampai 6 petang. Kita bersimpatilah kepada orang yang memang sangat memerlukan kepada social media ini khususnya ahli perniagaan yang mana mereka ini sama ada menerima tempahan ataupun telah membuat iklan berbayar dan sebagainya lagi tetapi kepada yang tak ada kerja ini kita ambil kesempatan untuk berikan nasihat sememangnya ketergantungan masyarakat kita kepada social media ini dah sampai peringkat ketagihan addict Betul sampai orang buatkan satu analogi Kalau musuh nak menyerang tanah air kita Tak perlu sabotaj kepada infrastru infrastruktur ataupun uh, utiliti negara kita Tak perlu nak sabotaj bekalan air ke potong elektrik ke Tak perlu Yang musuh perlu buat cukup sekadar off ataupun tutup wifi saja Kalau tutup wifi di negara kita ni Dia katakan rakyat Malaysia ni akan lebih cepat mati berbanding masalah-masalah lain sebab itu saudara saudari sekalian kalau kita betul ada keperluan tu cerita lain tapi kalau tidak ada saya ingat sudah sampai masanya kita kena belajar untuk memiliki satu budaya dia panggil social media distancing kita dah belajar social distancing jarak satu meter dalam social media ini pun kita kena belajar sedikit-sedikit untuk jaga jarak kena dah mula belajar untuk buat detox digital. Detox digital bermakna kita rehat sementara daripada mengadap atau menggunakan peranti-peranti digital ini dan kita kembalilah berpijak ke bumi nyata. Jadilah manusia sebenar. Sebab kita manusia adalah makhluk sosial. Bukannya makhluk media sosial. Ini yang dimaksudkan sebagai kemerdekaan jiwa. Sebentar lagi kita bimbang kebanyakan daripada pengguna social media ini adalah majoritinya orang muda. The most active demographic on social media. Demografi yang umur yang paling aktif di social media umur 18 sampai 24 tahun. Dan kajian menunjukkan 90% daripada manusia yang berumur antara 18 hingga 29 tahun, mereka ni memang berkemah di media sosial duduk betul di media sosial personally professionally and academically involved memang mereka duduk betul kita tak ada masalah adik-adik orang, orang muda ni nak parking duduk dalam social media siang malam pagi petang tiktok bagai-bagai tapi kita takut generasi muda kita ini mereka jadi penagih bukan penagih dadah tapi penagih social currency mereka jadi penagih kepada simbol-simbol ataupun mata wang sosial media. Apakah social currency? Likes, comment, share dan juga follow. Tambah satu satu lagi baru loceng, ting ting, klik dan subscribe. Ini masalah. Sebab generasi milenium ini kalau kita tak berikan nasihat supaya mereka ni ada detox digital, perlu kawal diri, kita khuatir mereka akan terpengaruh dan akhirnya tidak menjadi manusia seutuhnya, tidak menjadi makhluk sosial tapi menjadi makhluk media sosial. Sebab itu <coughs> generasi milenial ni dipanggil generasi Y. Dia kalau Jabatan Perangkaan Malaysia dia bahagikan generasi Malaysia ini uh, pre-baby boom. Kalau pre-baby boom umur yang biasanya 65 tahun ke atas. Dalam negara kita mereka sekitar 4% jumlah mereka. kemudian ada the baby boom umur 47 sampai 64 tahun. Di Malaysia mereka lebih kurang dalam 16% kemudian kita ada the baby bus gen, gen, gen X kita, generasi X umur 34 sampai 46 tahun mereka ni lebih kurang dalam 21% dan ada generasi the echo of baby uh, boom ni bagi gen Y generasi Y umur 13 sampai 33 tahun ini lebih kurang dalam 21% lah jumlah mereka di, di negara kita tapi ada satu generasi lagi Dia panggil generasi net Ataupun gen Z Umur sampai 12 tahun Yang ini paling ramai 38% Generasi net ini biasa yang lahir selepas tahun 1998 Generasi Z Tapi sekarang ada pula generasi alpha Yang lahir selepas tahun 2010 Mereka ni adalah generasi A Jadi semua generasi-generasi milenial ini Mereka adalah generasi yang terkenal dengan sifat-sifat berfikiran luar kota mereka uh, ada kebebasan bersuara mereka ke begitu celik tentang teknologi maknanya IT savvy dan mereka begitu setia dan kuat dengan telefon bimbit peranti-peranti ini itu dalam konteks Malaysia perangkaan demografi bagi suku tahun pertama tahun 2019 penduduk Malaysia kurang lebih ada 32.66 juta tetapi jumlah handphone lebih daripada rakyat atau penduduk di Malaysia. Kita di handphone yang mendaftar dengan SKMM ada lebih 37 juta unit. Lebih daripada orang di Malaysia. Dan paling mengejutkan dalam Malaysia ada 198,286 penduduk di Malaysia yang ada 5 handphone pada satu masa. Bayangkan orang kita begitu kuat uh, dengan peranti digital ini. Sebab itu saya fikir kalau kita tak jaga, kita tak kawal sampai peringkat ada orang tak tidur semalam. Tak tidur. Kerana WhatsApp tak boleh buka, Instagram tak boleh buka, ada yang restart balik telefon dia, ada yang tukar password semula, macam-macam. Mereka tak boleh menghadapi suasana itu. Sebab itu saya tak pelik kalau satu hari nanti, na'udzubillah, wallahualam, mungkin telefon ni tantah akan diharamkan oleh para ulama. Kita pun tak tahu. Sebab bila mengenangkan mudaratnya jauh lebih banyak daripada manfaat. Dan ini bukan kajian daripada kita saja. Universiti Oxford pernah buat kajian. Kata Dr. Susan Greenfield, obsesi yang terlampau kepada social media, khususnya kepada handphone, itu benar-benar merosakkan. Pertama kata dia rosak dari segi bahasa. Itu anak-anak kita yang kerap berkomunikasi menggunakan WhatsApp dan sebagainya. Bahasa mereka zero. Inggerisnya juga tidak fluent Bahasa Melayunya pun tidak bistari Jadi tak tahu bahasa apa yang mereka ucapkan Guna bahasa ringkas misalnya uh, tu Dahkan lom lom gi Napa Ayat-ayat itu memang ringkas Difahami oleh mereka tetapi kalau tidak Dipupuk nescaya mereka tidak akan Pandai berbahasa dengan bahasa yang baik Yang kedua Handphone ini atau peranti ini Dia menyejaskan tumpuan Maksudnya dalam keadaan kita dalam macam dulu kita ada PC, kita ada laptop, sekarang kita ada smartphone. Tak boleh lekang walaupun seminit. Wajib periksa skrin telefon kita sama ada iPhone dan bagai-bagai. Kemudian kalau mengedip je lampu pada skrin kita akan gembira bila tidak ada sebarang aktiviti di smartphone kita kecewa. Jadi penumpuan kita sangat terganggu. Kalau dalam kelas-kelas di masjid guru mengajar telefon berbunyi mesej masuk mereka akan hilang tumpuan yang ketiga masalah peranti digital ini adalah ketidakpekaan kepada orang lain dulu orang kata yang jauh kita dekatkan tapi sekarang yang dekat kita jauhkan kenapa dijauhkan? kita ajak ke kedai kopi mengetih misalnya kita berdua tapi bila minuman sampai orang ni main telefon orang ni main telefon akhirnya yang dekat itu menjadi jauh sebab itu kalau kita tak kawal maka dia akan bakal merosakkan kita apatah lagi dalam konteks kita di Malaysia hari ini orang di Malaysia sekarang untuk nak mendapatkan berita mereka akan gunakan media sosial ini juga merisau orang kita 86% daripada rakyat di Malaysia nak dapat berita guna media sosial hanya 45% sahaja yang masih menggunakan media cetak ada 54% masih lagi menonton TV untuk dapat berita dan ada 15% yang masih menggunakan radio untuk mendapatkan berita baik itu kalau kita tidak kawal dikhawatiri maka ianya akan merosakkan kita moga-moga dengan kita diganggu sedikit talian kita pada tengah malam tadi dapat menyedarkan kita bahawa dalam kehidupan ini ada masanya kalau kita dapat detox digital daripada peranti-peranti ini juga boleh memberi ketenangan dan memberi tidur yang lena.